Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, pada hari ini saya akan menerangkan tentang melepah dinding. Melepah dinding ini kita haruslah mengetahui langkah-langkah kerja dalam persekitaran masa kita membuat kerja tersebut. Okey, ataupun sikap. Okey. Ada 5 langkah di sini ataupun 5 sikap yang patut kita ketahui. Okey. Yang pertama sekali, pastikan semua pelajar ataupun pekerja patuh kepada peraturan dan keselamatan. Yang kedua, memakai alat pelindung yang lengkap. Yang ketiga, menggunakan peralatan yang sesuai. Yang keempat, membuat pengujian dengan betul. Dan yang terakhir, setelah siap buat kerja, kita haruslah membersihkan tempat tersebut. Okey. Okey, untuk peralatan pula, pertama sekali comb spreader, derby float, aras spirit, bucket, wooden float, pemaras keluli dan pemegang mortar. Okey. Okey, contohlah kalau kita pergi kerja di kampung ataupun tidak mempunyai peralatan tersebut, kita boleh membuka idea kita untuk menggunakan kaedah yang lain. Okey. Okey, sebelum kita memulakan kerja melepah, kita haruslah memastikan permukaan tidak kotor, sebagai contoh habuk, berminyak dan lain-lain. Okey. Okey, ini adalah contoh video yang telah saya ambil untuk memastikan permukaan itu bersih daripada minyak ataupun lain-lain. Okay, setelah membuat perkara tersebut, kita haruslah lakukan kerja ukur dan tanda. Ukur dan tanda ini bermaksud kita ukur keluasan tempat yang hendak kita plaster itu. Okey. Okey, ini adalah contoh video ukur dan tanda sebagai ringkasnya untuk menanda keluasan yang ingin kita melepah itu dengan menggunakan peralatan-peralatan yang ada di dalam ini sebagai ringkas untuk dot dan straight edge. Okey. Okey, setelah kita membuat ukuran ataupun memeriksa kebersihan permukaan itu, kita bolehlah memulakan bancuhan mortar. Bancuhan mortar itu seperti simen, kapur dan pasir. Bagi melepah dinding ini, selalunya akan digunakan nisbah 1 simen, 1 kapur dan 4 pasir. Selepas kita sudah membagi kuantiti tersebut, kita haruslah mencampur air dan gaul sehingga sebati. Okey. Okey, ini sebagai contoh membancu simen 1:1:4. Okey, ini campuran kapur, simen dan pasir. Kita haruslah membancu dengan sebati agar bila kita lepah tu semuanya dalam keadaan baik dan mengikut nisbah. Okay, setelah kita gaul, simen, kapur dan juga pasir, kita mestilah basahkan dulu permukaan yang hendak dilepah agar mempunyai kelembutan di sana, bermaksud senang untuk dilepah. Menggunakan sponge trowel untuk membasahkan permukaan, ya. Okey. Setelah langkah-langkah tersebut kita sudah ketahui, okey. Kita bolehlah memulakan lapisan yang pertama. Lapisan yang pertama ini kita lepah menggunakan simen yang telah kita gaul itu, tapi tidak terlalu tebal, okey. Dan seterusnya pula lapisan kedua. Lapisan kedua ini kita buat yang tebal-tebal biar dia lebih, sebab selepas lapisan kedua ni kita boleh memotong menggunakan kayu. Jadi kayu yang panjang, jadi kita ratakan, kita tarik dari dari atas hingga ke bawah. Begitu juga dengan kita melepah dari atas dan ke bawah. Dan lapisan yang ketiga pula, lapisan ketiga ini adalah finishing, bermaksud
di mana ada lubang-lubang ataupun yang tidak rata, kita boleh tambah. Kita boleh tambah dan mencantikkannya. Ini adalah contoh melepa dengan membuat 3 lapisan. Lapisan yang pertama kita letak mortar tu tidak begitu tebal, dan lapisan kedua kita bagi dia tebal dan memotong menggunakan darbi, float, dan akhir sekali kita menampalkan mana yang ada ruang kosong untuk finishing. Okay. Setelah membuat 3 lapisan, kita bolehlah meratakan permukaan dengan wooden float. Dan seterusnya, ratakan permukaan dengan menggunakan plastering trowel pula. Akhir sekali, kita menggunakan sponge trowel dan membuat pusingan sehala, dan jika kotor, bersihkan dengan menggunakan sponge trowel. Okey, sponge trowel ni kita menggunakan pusingan seperti begini hingga ke hujung, dan apabila ia kotor di permukaan sponge itu, kita haruslah membersihkan menggunakan air yang bersih. Selepas selesai dengan langkah-langkah melepa itu, kita haruslah mencek, kita uji kerataan dinding, sebab takut ada yang tidak rata, ada yang gelembung, macam bonggol kan. Okey, so kita cek. Kita cek macam contoh tu kayu begini, kita cek. Kalau dia rata, dia tekap betul-betul, maknanya dia rata. Tapi kalau dia ternaik sikit begitu, maknanya dia tidak rata. So boleh tambah juga. Okay. Setelah selesai semua langkah-langkah tersebut, ini paling mudah dan memang wajib kita lakukan. Okay. Kekemasan tersebut merupakan paling penting ataupun pembersihan tempat. Sebagai contoh, kemasan ini kita tengok kita punya lepaan itu di dinding mesti bersih, biar orang tengok ataupun pekerja-pekerja lain pun tengok lepaan itu cantik dan selesa dipandang. Dan untuk pembersihan pula, seperti peralatan, kita haruslah cuci, lepas tu sapu-sapu mana yang ada jatuhnya tu simin yang sikit-sikit tu. Jadi ataupun sikit-sikit yang simin tu kan ada sikit-sikit, jadi kita potong je. Jadi kita bersihkan, sapu dan selesai. Okey.